Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel guys. Video kali ni aku terpanggil lah disebabkan ikan-ikan carna aku tu memang sukakan cacing, dan cacing ni juga bagus untuk dorang, untuk spesies-spesies carna ni, untuk penyembuhan, untuk kalau luka-luka ke badan dorang, kita boleh lah guna cacing untuk merawat luka dalaman, luka luaran, cepat sembuh lah kalau ada cacing. So ini aku nak buat setup simple lah. Nak kata ternak pun bukan ternak lah, just bela cacing lah. So setup dia mudah je. Korang dapatkan satu bekas dan korang tebuk bawah dia. So yang ni untuk nanti kalau korang tahu tanah dekat dalam ni tak adalah tanah tu basah lah. So memang kalau tanah basah memang tak sesuai untuk cacing lah. Dia nak lembab-lembab macam tu, dia tak nak terlalu basah lah. Korang kena tebuk lubang. Better korang cari bekas yang manjang sebenarnya je lah. Ikutkan bekas manjang lagi senang lah. Yang ni tak payahlah korang nak kena korek-korek sangat. Kalau bekas manjang tu just korang kait-kait macam tu ya, dah boleh jumpa cacing lah. Lepas tu korang perlukan tanah. Tanah ni yang aku tengok lah daripada channel daripada Indonesia, diorang gunakan tanah kompos campuran lah, campuran tai kambing macam tu lah. So tapi aku rasa masa bab tanah ni tak ada masalah lah korang, kalau korang nak campur tanah apa pun, jangan tanah yang terlalu berasid lah, memang tak sesuai untuk cacing. Dan cacing, so cacing ni korang boleh beli dekat kedai-kedai jual ikan ke ataupun kedai-kedai pancing ke. Biasanya dalam sepaket ni RM2.50, RM2 lah macam tu diorang jual. Tengoklah, ada setengah kedai banyak, ada setengah kedai kedekut dia buruk sikit. Tu korang pandai-pandai pilih lah sebab kat dalam ni. Nanti aku akan masukkan tanah ke dalam bekas ni dulu eh. So ini simple je, korang masuk je tanah. Macam aku cakap tadi lah, korang tak kisah korang boleh guna apa-apa jenis tanah selagi tanah tu tak membahayakan cacing, macam tanah-tanah yang berasid ke macam tu lah. So ini aku ada tanah lebihan, tanah ni tanah kering. Terus masukkan semua. Right. Okay, dan korang kacau. Okay, ingat kadar air pada tanah ni korang jangan bagi terlalu kering ataupun terlalu basah. So just nice lah. So yang ni aku rasa okay, agak boleh dah ni. Okey, 6. So korang rata kan. Lepas tu korang bolehlah masukkan cacing yang korang beli. Cacing ni pun tu lah, tengok lah macam nak mati kan. Okey, so biar dia masuk dalam tanah dulu, nanti kita masukkan makanan ni dekat atas. Yang mana jenis-jenis degil ni korang bantulah, korang tabur je tanah, bantu diorang cepat masuk. Hampir ke semua cacing dah masuk dalam tanah. So korang jangan risau, cacing ni haiwan hermaphrodite, bermaksud diorang ni biseksual, yang mana seekor cacing tu ada dua jantina, tapi dia still kena pasangan lah, ada kena still kena mating, tapi diorang boleh jadi male ataupun female. So diorang ada dua jantina lah dalam satu cacing.
So, dah last sekali lah, lepas semua cacing tu dah masuk, korang bolehlah letak makanan dekat atas tanah tu. So, makanan diorang ni terdiri pada sisa-sisa buangan. So, yang ni sayur lah. Nanti aku akan taruh dekat dalam tempat diorang ni. Korang tak payahlah bagi makanan yang sayur-sayur fresh tu. Cukup sekadar yang sayur-sayur layu yang mana nak busuk tu, korang bagilah dekat cacing ni. Okay, like that. So nanti apa, cacing ni akan makan sayur-sayur ni. Orang kata kan lah. Okay, so untuk tanah, cacing tanah ni korang kena tukar dalam 3 bulan, 3 bulan macam tu korang kena tukar untuk tanah baru, sebab tanah yang lama ni diorang akan kompos dan tak berapa nak sesuai lah untuk diorang nanti. Tapi tanah tu korang jangan buang, korang boleh gunakan untuk tanam sayur ke, kira macam buat baja lah tanah yang daripada cacing tanah ni. So tanah ni korang boleh tengok dari segi tekstur dia lah. So kalau macam sekarang ni masih lagi kasar-kasar ni, bila dah tanah tu tak boleh tak sesuai lagi untuk cacing tu, korang akan tengok tanah tu dia jadi macam halus-halus. Lebih kurang macam tu lah. So tanah tu still korang boleh gunalah untuk tanaman rumah korang. So itu sajalah yang aku nak share dekat korang, cara nak bela cacing ataupun ternak cacing lah. Tapi bekas ni lah sebenarnya tak sesuai. Aku tak ada bekas yang jenis panjang tu. Maybe next time lah aku akan transfer. Aku pun tak pernah je, tak pernah ternak pun cacing ni. Just nak try, try and error lah, tengok macam mana dia membiak ke tak. Tapi setakat yang aku tengok orang buat, memang jadilah. Okay, so itu saja. Sekian dari aku. Jangan lupa untuk tekan button like kalau korang rasa video aku ni bermanfaat. Assalamualaikum.